أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال مصطفى amalan itu tergantung pada niat-niatnya dan hanya setiap orang yang beramal kembali kepada apa yang diniatkannya. Maka hendaklah anda tiada mengatakan sesuatu atau membuat sesuatu atau berazam hendak melakukan sesuatu perkara kecuali anda pasangkan niat anda itu untuk bertakarrub, yakni mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala dan mengharapkan pahala yang telah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala ke atas perkara yang diniatkan itu dari segi budinya dan kelebihannya saja. Wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Nawaina ta'allum wa ta'lim tadabbur wa tafkir an-nafa' al-intifa' wal-ifada wal-istifadah wal hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha' maradatillah wa qurbihi wa thawabihi. Amin Allahumma amin. Imam Abdullah bin Al-Haddad membahas tentang al-yaqin. Yaqin ibarah daripada kemantapan dan kesempurnaan iman, di mana tidak akan bergerak atau bergoyang atau berganjak daripada tempatnya. Dan digambarkan oleh beliau keyakinan itu pada kesempurnaannya dilihat kalau berhadapan dengan kendaraan. Maka umpama ia memang yang begitu kuat yang tidak boleh bergerak dan bergoyang dengan angin sekuat apapun juga. Keyakinan ini adalah satu anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang. Oleh sebab yang demikian, Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad memberikan langkah-langkah atau menjelaskan langkah-langkah bagi kita untuk kita mengambil dan meraihnya demi mendapatkan anugerah keyakinan. Cara untuk mendapatkan al-yaqin. Yang pertama adalah dengan tafakkur pada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, kalamullah Al-Qur'anul Karim. Yang kedua adalah bertafakkur dengan ciptaan Allah Subhanahu wa taala pada makhluknya, baik pada diri sendiri ataupun bertafakkur akan makhluk-makhluk Allah yang lain yang ada di alam semesta ini. Dan yang ketiga adalah dengan mengamalkan dengan sempurna apa yang diperintahkan oleh Allah dan apa yang dilarang oleh Allah untuk ditinggalkan. Ketiga-tiga perkara ini adalah wasilah untuk kita meraih kesempurnaan keyakinan. Al-yaqin ialah boleh bertambah, boleh berkurang, kecuali keyakinan para anbiya yang ianya adalah sentiasa bertambah dan tidak berkurang. Oleh sebab yang demikian, langkah-langkah tadi dijelaskan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad supaya kita mengambil perhatian dan menjaga, memelihara keyakinan yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari ini Imam Abdullah bin Al-Haddad mengingatkan kembali kepada kita tentang pentingnya niat yang ikhlas dalam kita beramal, bahkan niat itu diperhalusi, diperbaiki sebelum beramal. Qala sahibuz Zubat, fasahhihin niyata qabla al-amali wa'ti biha maqrunatan bil awwali. Pereloklah niat kamu sebelum kamu beramal.
Ini sebelum beramal kena perelokkan niat terlebih dahulu. Kata para arifin mengatakan an-niyatu matiyah. Niat ini umpama steering yang akan membawa ke mana kita akan pergi. Walihada di dalam niat ini yang baik atau yang sebaliknya akan menjadi penilaian daripada Allah Subhanahu wa taala. Akan dibalas dengan kebaikan bila niatnya baik. Akan dibalas dengan kejahatan bila niatnya tidak baik. Oleh sebab yang demikian, Allah Subhanahu wa taala memberikan perumpamaan di dalam Al-Qur'anul Karim kepada orang yang berbuat amal baik namun niatnya tidak baik. Seperti ibadahnya Qabil ketika bersedekah. Allah berfirman, "Watlu 'alaihim naba'a ibnai Adam bil haqq إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر." Ceritakan tentang kisah kedua anak Adam dengan benar ketika keduanya mengedepankan korban, yakni sedekah. Satu diterima, satu tak diterima. Lalu Allah memberikan penjelasan kenapa yang diterima dan kenapa yang tak diterima. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Allah hanya menerima orang-orang yang bertakwa, yakni yang ikhlas dalam beramal. Bila niat tidak betul pada ibadah, maka tak ada nilai pada ibadah itu. Bahkan, terkadang perbuatan itu tak dibuat, tetapi karena niatnya, maka dia akan mendapatkan balasan. Baik itu yang diniatkan perkara yang baik atau sebaliknya. Faham dong? Seperti ada seorang yang dia melihat orang yang suka bersedekah. Maka dia mengatakan, kalau aku punya duit macam dia, aku akan bersedekah sama seperti dia. Maka ganjaran orang itu dengan orang yang bersedekah sama. Walaupun yang kedua tak bersedekah, hanya punya niat sahaja. Ya, kesungguhan dalam niat itu akan menjadi sebab pemberian pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya pun sama. Nah, di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang masalah niat dan bagaimana niat ini membawa implikasi, membawa kesan kepada perbuatan dan juga kepada balasan dari Allah. Baginda Rasulullah bersabda dalam hadis, "Idzal taqal muslimani bisayfayhima fal qatil wal maqtul finnar." Bila dua orang Islam bertemu dengan kedua pedangnya, maka yang membunuh dan yang dibunuh akan masuk neraka. Kata sahabat, "Hadzal qatil fama balul maqtul." Wahai Rasulullah, kalau yang membunuh masuk neraka karena dosanya membunuh, fama balul maqtul, lalu yang dibunuh kenapa masuk neraka? Nabi menjawab, innahu kana harisan ala qatli sahibih. Disebabkan yang dibunuh itu ada niat untuk membunuh kepada temannya. Walaupun dia tak bunuh, dia yang terbunuh dulu, tapi niatnya itu menjadi sebab dia pun seakan-akan melakukan perbuatan dosa membunuh juga, sehingga yang membunuh dan yang dibunuh dihukum dalam api neraka. Oleh sebab yang demikian, kita perlu untuk meluruskan niat dalam segala keadaan. Salat kita perlu niat, tawaf kita perlu niat, ihram kita perlu niat, zakat kita perlu niat, ya kan? Berpuasa kita perlu niat. Dan ketahuilah pula bahawa tiada terjadi takarrub kepada Allah itu melainkan dengan apa yang telah disyariatkan Allah di atas lisan Rasulnya yang berupa fardu-fardu dan sunnat-sunnat.
Ada kalanya niat yang baik itu memberikan kesan kepada perkara yang mubah, yakni bukan wajib. Maka dengan itu, dia juga boleh menjadi hal yang mendekatkan diri kepada Allah, yakni takarrub dari segi hukum. Setiap yang ditempuh dari amalan itu hukumnya dipandang kepada niatnya. Umpama seorang yang meniatkan makan minumnya kerana tujuan takwa, yakni dia meniatkan itu kerana hendak membuat ketaatan kepada Allah misalnya, atau dia mendatangi isterinya dengan niat hendak mendapatkan anak yang soleh yang akan menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Bila berniat, amalkanlah segera. Disyaratkan atas niat yang benar, yakni baik, itu hendaklah dia mengamalkan apa yang diniatkannya itu. Siapa yang menuntut ilmu pengetahuan, misalnya, dan dia mendakwa bahawa niatnya untuk mendapat ilmu itu ialah kerana dia hendak mengamalkannya dan mengajarkannya kepada orang lain, maka jika dia tidak mengamalkannya sesudah itu, padahal sudah terluang masa untuk dia melakukannya, niscayalah niatnya itu tidak benar. Misal yang lain, seperti orang yang mencari dunia dan dia mendakwa bahawa dia mencari dunia itu kerana mencukupkan dirinya supaya dia tiada menadah tangan kepada orang. Kemudian selebihnya dia akan bersedekah kepada orang-orang yang dalam keperluan serta memperhubungi kaum kerabat. Maka jika dia tidak melaksanakan apa yang diniatkannya itu, sedang dia boleh melakukannya, niscayalah itu tidak akan memberi kesan apa-apa pun terhadap niatnya itu. Dan niat itu pula tiada akan memberi kesan apapun kepada maksiat. Sama seperti membersihkan diri itu tiada memberi kesan kepada najis ainiyah. Barang siapa yang menyertai manusia pada mengumpat seorang Muslim, lalu dia mendakwa bahawa maksudnya itu tiada lain dari menghiburkan hati saudaranya saja, maka dia dikira sama salah seorang yang mengumpat juga. Dan barang siapa yang mendiamkan diri dari menyuruh berbuat baik dan mencegah berbuat mungkar, lalu dia mendakwa bahawa maksudnya itu tiada lain dari menjaga diri supaya tidak mengecilkan hati orang yang membuat mungkar itu, maka samalah dia berkongsi dalam dosa itu. Jangan campur aduk niat buruk dengan yang baik. Kemudian apabila niat yang buruk itu bergantung dengan amalan yang baik, niscayalah dia akan merosakkannya dan menukarnya menjadi buruk. Umpamanya seorang yang mengamalkan amalan yang soleh, tetapi maksudnya ialah untuk memperoleh harta kekayaan atau pangkat kedudukan. Sebab itu berusahalah, wahai saudaraku, untuk menjadikan niatmu dalam segala amal ketaatanmu itu tertumpu hanya kepada menginginkan keredaan Allah Ta'ala semata. Kemudian jadikan niatmu dalam menjalankan segala amalan yang mubah itu semata-mata kerana bertujuan untuk membuat ketaatan kepada Allah SWT saja. Aywa. Di antara kehebatan niat ini, tamyizul adah anil ibadah, yakni membezakan antara yang adat dengan ibadat. Niat yang membezakan. Kadang-kadang adat boleh bertukar jadi ibadat. Ya, bila seseorang makan contohnya, itu satu adat, satu kebiasaan. Hukum orang makan, hukumnya harus. Tetapi bila dia makan untuk mendapat kekuatan dan berbuat taat kepada Allah, makannya jadi ibadah. Orang tidur adalah satu keperluan, semua orang tidur. Tapi orang yang tidur niat untuk bangun malam, maka tidurnya menjadi tidurnya menjadi satu tidur yang ibadah. Seseorang yang dia membeli kereta, membeli rumah, contohnya, adalah menjadi keperluan, hukumnya adalah harus. Tapi bila niat untuk membeli rumah, membangun rumah, membeli kereta, tujuannya adalah rumah itu supaya menjadi tempat untuk majlis ilmu, tempat untuk melayan tetamu, tempat untuk buat majlis zikir, majlis salawat contohnya. Maka niatnya akan diberi ganjaran. Demikian ketika membeli kereta dan seterusnya. Ini niat kepada perkara yang harus,
kepada perkara yang biasa atau yang adat boleh menjadi ibadah dengan niat. Akan tapi dituntut pada niat ini kesungguhan. As-sidq fin niyah. Yani tidak boleh niat itu hanya di mulut sahaja. Apa buktinya? Orang niat untuk meraih kekayaan. Tujuannya kalau kaya dia akan bersedekah. Ternyata sudah kaya tak bersedekah. Maka tak ada makna kepada niatnya yang awal itu tak dikira ibadah. Tapi kalau dia niat untuk bersedekah, sungguh-sungguh. Dan dia kalau diberi kekayaan, dia akan bersedekah. Kalau tak diberi kekayaan pun, tetap dibalas sesuai dengan niatnya sebagaimana pada awal saya menjelaskan. Ini yang dapat ditafsirkan daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niyatul mu'min khairun min amalih. Niatnya orang mukmin itu lebih baik daripada amalnya. Maksudnya, niat lebih baik daripada amal itu adalah fungsi daripada niat dengan amal. Niat kalau betul-betul, kalau tak dibuat pun karena sebab-sebab keuzuran, tetap diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada berkenaan dengan niat dan juga pentingnya bersungguh-sungguh di dalam niat. Seperti mana kita tidak boleh tidak boleh salah guna pada niat. Seperti orang berniat baik pada perkara yang mungkar. Orang mencuri, tujuannya bersedekah. Orang mengambil rasuah, tujuannya untuk membantu orang susah. Orang bermuamalah dengan riba, tujuannya untuk membangun madrasah. Maka dalam hal ini, tidaklah dapat dibenarkan tujuan yang salah dengan niat yang baik. Faham dong? Walihada diberikan perumpamaan orang yang ingin berbuat kebaikan dengan cara umpama orang yang membasuh kain dengan air najis. Dia tak berubah, tetap salah. Lil wasail hukmul magasid. Tujuan itu akan menentukan laluannya. Kalau tujuannya baik, mesti laluannya baik dan tak mungkin tujuan baik dicapai dengan laluan yang tak baik. Oleh hada digambarkan di sini umpamanya orang dia ingin mengumpat, menceritakan keburukan orang lain. Tujuannya apa? Sebagai hiburan, gelak ketawa. Tujuannya untuk gelak ketawa, untuk berhibur. Berhibur silakan, tapi tidak dengan cara yang dilarang. Atau dia dengan alasan saya tak nak tegur kawan saya nih, dia berbuat maksiat. Kalau ditegur nanti dia tak peduli dengan saya. Nanti dia tak mau berkawan dengan saya. Saya nak jaga hatinya. Menjaga hati pada seseorang yang melakukan kemungkaran tanpa ditegur. Ini pun juga tak kena pada tempatnya. Menjaga hati digalakkan, tetapi tidak boleh menjaga hati pada hal yang mungkar. Ada beberapa hal yang disentuh oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad supaya kita menempatkan sesuatu tepat pada tempatnya dan tidak menggunakan istilah al-ghayah tubarrir al-wasilah. Tujuan menghalalkan segala cara. Faham dong? Lihada kata Imam Haddad, hendaklah kamu bersungguh-sungguh memperbetulkan niat kamu dan ketahuilah bahwasanya niat ini akan diketahui oleh Allah. Adakah niat kita ini niat niatnya sungguh-sungguh atau niatnya 50-50? Faham dong? Agak. Dan ketahuilah bahawasanya dalam suatu amalan itu boleh terkumpul niat-niat yang banyak. Dan bahawasanya orang yang mengamalkannya dan akan memperoleh buat setiap niatnya pahala yang cukup. Misalnya dalam ketaatan, bahawa dia berniat membaca Al-Quran itu kerana bermunajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala,
maka sebenarnya orang yang membaca Al-Quran itu memanglah dia bermunajat kepada Tuhannya. Kemudian dia berniat hendak mendapat atau mempelajari ilmu dari Al-Quran. Kerana memanglah Al-Quran itu induk segala ilmu. Kemudian dia berniat hendak memberikan manfaat kepada orang yang duduk mendengarnya dan orang yang turut mendengarnya. Dan lain-lain yang seumpama itu dari niat-niat yang soleh dan baik. Dan misalnya dari yang mubah, anda meniatkan makan minum anda kerana menurut perintah Tuhanmu yang tersebut dalam firman Allah Ta'ala, Ya ayuhalladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Wahai orang-orang yang beriman, makanlah yang baik-baik dari rezeki yang kami berikan kepadamu. Anda boleh juga meniatkan dengan makan itu untuk bertakwa, membuat ketaatan terhadap Allah Ta'ala. Di samping itu tersebabnya ucapan syukur dari mulutmu terhadap Tuhanmu. Kerana dia telah berkata dalam firman-Nya, Kulu mir rizki rabbikum washkurulah. Makanlah dari rezeki Tuhan kamu dan bersyukurlah kepadanya. Maka kiaskanlah dari dua misal tersebut di atas tadi selainnya daripada bermacam-macam ketaatan dan perkara-perkara yang mubah. Tetapi jangan lupa memperbanyak niat-niat yang baik sekadar yang terdaya olehmu. Nah, di antara keistimewaan niat ini, satu amal boleh banyak niat. Dalam satu amalan boleh banyak niat. Selalunya satu amalan tak boleh dikongsi dengan amalan yang lain. Kecuali sikit saja. Seperti orang salat tahiyatul masjid dengan salat qabliyah pada salatul qabliyah pada salat fardu contohnya. Maka di situ ada dua perbuatan. Itu pun bergantung dengan niat. Perbuatannya itu 2 rakaat, tapi di situ ada niat tahiyatul masjid dan juga mendapatkan salat duha ke salat ba'diyatul atau salat qabliyah, didapat dua-dua dengan niat. Oleh sebab yang demikian di dalam hadis Nabi Muhammad SAW menjelaskan tentang perkara yang sedemikian. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Amal itu bergantung dengan niat. Dan seseorang akan dibalas sesuai dengan niatnya. Yang satu berbicara tentang amal yang tergantung dengan niat. Yang satu berbicara tentang niat pada orang. Amalnya kemudian tak dibahaskan tentang amal, tapi di sini dibahaskan tentang niat. Walaupun tidak dijelaskan amalnya. Artinya dalam hal ini kita boleh meletakkan banyak niat walaupun pada satu amal. Seperti contohnya di sini orang membaca Al-Qur'anul Karim. Apa tujuannya membaca Al-Qur'anul Karim? Membaca Al-Qur'anul Karim mematuhi perintah Allah Subhanahu wa taala. Faqra'u ma tayassara minh. Bacalah Quran ini yang mudah. Ini diperintahkan untuk membaca Al-Qur'anul Karim. Saya baca Quran kan diperintahkan oleh Allah. Kemudian membaca Al-Quran. Apa tujuannya? Untuk bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang satu imtithalul amr, mematuhi perintah Allah. Yang kedua adalah untuk bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala. Katakan barang siapa yang ingin berbicara dengan Allah, pergilah salat. Dan siapa yang ingin diajak berkomunikasi dengan Allah, maka dalam membaca Al-Quran. Karena sesungguhnya Al-Quran itu risalah daripada Allah kepada orang yang membacanya. Kemudian ketika membaca Al-Quranul Karim tujuannya adalah untuk bertadabbur. Membaca Al-Quranul Karim tujuannya adalah untuk mengamalkan. Membaca Al-Quranul Karim tujuannya untuk memperdengarkan orang lain. Ada berapa niat? Ada 5. Perbuatannya baca Quran. Niatnya 5. Yang dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala bukan hanya per huruf itu 10 balasan. Tapi niatnya untuk mematuhi perintah Allah, niatnya bermunajat dengan Allah, niatnya untuk mengamalkan, niatnya untuk memperdengarkan kepada orang lain. Niat yang ada semua itu diberi pahala oleh Allah walaupun perbuatannya satu. Hada Syekh Ali bin Abu Bakar Syekran ada tulis buku. Dinyatakan dalam buku itu niat ketika berkahwin. Berkahwin pun ada sekian banyak niat.
Niatnya untuk mematuhi perintah Allah, mengikuti sunnah Rasulullah, untuk menjaga kehormatan, menjaga pandangan, ingin memperbanyak dzurriyyah yang mengimarahkan bumi dengan beribadah kepada Allah, ingin menjaga separuh daripada iman, ingin membina sebuah rumah tangga, ingin menjalankan tugasan sebagai pemimpin dalam rumah tangga. Banyak niat-niatnya untuk orang menikah. Walaupun hanya secara praktikalnya adalah adanya suami, ada pasangan, pengantin laki perempuan, adanya wali, adanya saksi, adanya akad, adanya mas kawin. Itu semua ada, sah. Tetapi niatnya banyak di situ. Perbuatannya satu. Paham dong? Orang makan, apa tujuannya makan? Imam Al-Haddad menggambarkan, makan. Tujuannya adalah untuk mematuhi perintah Allah Subhanahu wa taala yang memerintahkan kepada kita untuk makan. Kemudian kita niat untuk bersyukur. Kemudian kita niat untuk beramal dengan amal yang soleh. Perbuatannya makan, niatnya minimum sudah 3. Diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan niatnya. Inilah kehebatan niat. Paham dong? Tetapi bila niat di dalam ini tak baik, macam itu juga akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Makan apa tujuannya adalah niatnya tujuannya adalah untuk nak bergaduh dengan si fulan. Makan tujuannya adalah untuk nak gelojoh atau tak beradab. Contohnya. Walihada innamal a'malu binniyat. Bagi pelajar ilmu hendaklah memperbetulkan dan meluruskan niatnya untuk mencari ilmu karena pelajar ilmu fi khatarin azim. Berada dalam bahaya yang besar. Khususnya untuk pelajar ilmu agama. Dalam sabda Nabi Muhammad SAW, barang siapa mencari ilmu untuk keduniaan, untuk mencari publicity, untuk pandai berdialog ataupun berdebat, maka dia akan dimasukkan ke neraka Jahannam. Mungkin yang dicari ilmu syariah, mungkin yang dicari adalah ilmu usuluddin. Mungkin yang dicari adalah ilmu Quran dan sunnah. Tapi tujuannya untuk keduniaan. Nak dapatkan gaji tinggi, nak dapatkan pangkat tinggi, nak pujian daripada orang, nak jawatan tertentu, nak disanjung, nak dihormati, nak pandai berdebat. Tak ada sama sekali nawaitu untuk mengamalkan, menyebarkan dan berdakwah. Maka dalam hal ini tak ada makna walaupun berpuluh-puluh tahun belajar di sekolah ataupun sampai university kalau tidak ada niat yang tulus dan ikhlas. Walihada perhatikan niat. Di mana patut ditujukan niat? Di mana patut ditujukan niat? Kemudian niat itu dituju dan dimaksudkan salah satu dari makna ini. Pertama, bahawa niat itu adalah ibarat kemahuanmu yang membuatmu berazam, beramal dan berkata. Dan pada kebanyakan halnya niat serupa ini adalah lebih baik daripada amal itu sendiri jika niatnya baik. Dan lebih buruk dari amal itu sendiri jika niatnya buruk. Sesuai dengan sabda Nabi SAW yang berikut. Niyatul mu'min khairun min amalihi. Niat orang mukmin itu adalah lebih baik dari amalnya. Cuba anda lihat apa kata sabda ini. Yakni dia mengkhususkan orang mukmin dalam ungkapannya. Kedua, bahawa niat itu adalah ibarat maksudmu hendak membuat sesuatu atau keazamanmu hendak melakukan sesuatu dan niat serupa ini selalunya lebih baik dari amal. Tetapi setiap manusia yang berazam itu tidak sepi dari melakukan salah satu dari 3 macam hal yang berikut ini. Keadaan pertama, dia berazam dahulu lalu dia mengamalkan apa yang diazamkannya itu. Keadaan kedua, dia berazam tetapi dia tidak mengamalkannya sedang dia berkuasa untuk mengamalkannya. Dan hukum hal ini dan yang sebelumnya sudah pun dijelaskan oleh sabda yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabdanya, innallaha katabal hasanat wa sayyi'at thumma bayyana dzalika biqaulih faman hamma bihasanati falam ya'malha katabahallahu indahu hasanan kamilah fa in hamma biha fa amilaha
katabahallahu indahu asyra hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin katsiratin. Wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha katabahallahu indahu hasanan kamilah. Fa in hamma biha fa'amilaha katabahallahu sayyi'atan wahidah. Sesungguhnya Allah telah mencatatkan hasanat yakni kebajikan dan sayyiat yakni keburukan. Maka barang siapa yang berazam hendak membuat hasanah tetapi tiada dibuatnya, niscaya akan dituliskan Allah baginya suatu hasanah yang cukup. Dan jika dia berazam hendak membuat hasanah lalu mengamalkannya, akan dituliskan Allah baginya 10 hasanah dan mungkin berganda sampai 700 kali ganda, bahkan akan berganda kepada lebih banyak lagi. Kemudian jika dia berazam hendak membuat sayyi'ah lalu tidak jadi dibuatnya, akan dituliskan Allah baginya satu hasanah yang cukup. Dan jika dia berazam hendak membuat sayyi'ah lalu dibuatnya, akan ditulis Allah baginya satu sayyi'ah saja. Keadaan ketiga, dia berazam hendak melakukan sesuatu yang tidak dapat dilakukannya, lalu dia berkata pada dirinya, kalau aku boleh buat, akan aku lakukannya. Maka baginya pahala niat apa yang mahu diamalkannya itu jika perkaranya baik. Begitu pula baginya dosa niat itu jika perkaranya jahat atau buruk. Dalilnya ialah sabda Nabi alaihi salam, "An-nasu arba'ah, rajulun atahu Allahu ilman, wa ma an-nasu arba'ah, rajulun atahu Allahu ilman wa malan, fa huwa ya'malu fi malihi bi ilmihi, fa yaqulu akhar, Lau atani Allahu mithla ma atahu amiltu mithla amalihi fahuma fil ajri sawa. Wa rajulun atahu Allahu malan wa lam yu'tihi ilman fahuwa yukhabbitu fi malihi bijahlihi fayaqulu akhar lau atani Allahu mithla ma atahu amiltu mithla amalihi fahuma fil wizri sawa. Manusia itu terbagi kepada 4 kategori. Seorang lelaki yang diberikan Allah ilmu dan harta kekayaan, lalu dia perbuat terhadap hartanya dengan ilmunya. Maka ada seorang lain yang mengatakan, jika aku diberi Allah ilmu dan harta yang sama dengan apa yang diberikan kepadanya, niscayalah aku akan berbuat sama dengan apa yang dibuatnya. Kedua-dua orang ini dalam ganjaran pahalanya sama belaka. Seorang lelaki yang lain diberi Allah harta kekayaan tetapi tidak pula diberikannya ilmu. Lalu dia mempersalah belanjakan hartanya lantaran kejahilannya itu. Maka ada seorang lain yang mengatakan, jika aku diberi Allah harta sama dengan apa yang diberikan kepadanya, niscayalah aku akan berbuat sama dengan apa yang dibuatnya. Kedua-dua orang ini dalam balasan dosanya sama belaka. La ilaha illallah. Tengok bagaimana baginda Rasulullah menerangkan bagaimana pentingnya niat dan juga kesannya pada ganjaran dan juga balasan dan hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Pada bagian hadis yang terakhir dibaca tadi, manusia ini ada 4, yakni merujuk kepada 4 orang, yang satu diberi harta, yang satu diberi ilmu. Kemudian yang dengan hartanya menginfakkan dengan hartanya, dengan ilmunya menginfakkan dengan ilmunya. Lalu orang lain yang tak punya harta, tak punya ilmu, dia mengatakan kalau aku punya harta macam dia, aku akan infak. Aku punya ilmu macam dia, aku akan beramal dan menyebarkan. Maka pahalanya orang berinfak dan berilmu tadi sama. Walaupun yang kedua tak beramal, dia punya niat saja. Tapi niatnya sungguh-sungguh. Maka fahuwa fil ajri sawa. Kedua-duanya yang beramal dengan ilmu dan harta, pahalanya sama dengan yang tak berilmu dan tak berharta, tapi punya niat kalau berilmu nak mengajar, nak mengamalkan. Yang punya harta berniat, yang tak punya harta tadi berniat kalau punya harta akan bersedekah. Maka ganjarnya pun sama. Faham dong? Fil hadis dinyatakan dalam peperangan Badar, baginda bersabda, sesungguhnya ada di belakang kamu orang-orang di Madinah yang tidak ikut bersama dengan kamu dalam peperangan ini. Tetapi pahala mereka pun sama dengan kamu. Walaupun duduk rumah. Walaupun duduk rumah. Apa sebabnya pahalanya sama walaupun mereka tak ikut? Habasahumul uzuru. Kata baginda Rasulullah. Mereka ada uzur, ada sebab. Niat ada, semangat ada. Hanya uzur tak mengizinkan kepada mereka untuk ikut. Maka ganjarannya sama dengan yang berjihad, yang angkat pedang, yang mungkin yang syahid, sama pahalanya. Dahsyatnya niat. Bila hadis dinyatakan juga kalau ada orang di timur niat
untuk membunuh kepada orang di barat, atau menyokong orang untuk membunuh kepada orang ada di barat, maka niatnya itu sama dengan pembunuh. La ilaha illallah. Ada pentingnya untuk menjaga dan meluruskan niat. Naam. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad membahagikan niat itu kepada dua kategori. Kepada niat yang bersifat azam, yang sungguh-sungguh. Kesungguhan di dalam azam melakukan perkara yang baik ini, maka keazaman ini lebih baik daripada perbuatannya. Adapun yang kedua adalah orang punya niat untuk berbuat sesuatu, dan dia ada kelayakan untuk berbuat. Maka dalam hal ini tak sempurna niat tadi, kecuali dilakukan dengan perbuatan. Jadi kalimat atau hadis yang berbunyi niatul mu'min khairum min amalih, niatnya orang beriman lebih baik daripada amalnya, bukan memberikan ruang kepada kita, yang penting kita niat je, kalau tak boleh buat pun tak apa. Tak, ada kesungguhan azam yang betul-betul. Faham dong? Azam itulah yang akan mengangkat darjat niat seseorang untuk dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala sama dengan orang yang beramal. Wallahu taala a'lam bissawab. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala luruskan kita punya niat, sehingga setiap hari kita ini tidak terlepas daripada pahala Allah dengan niat-niat yang baik. Dalam pakaian kita niat untuk tutup aurat. Ketika makan kita niat untuk beribadah dengan kekuatan yang diberikan melalui makanan. Faham tu? Ketika belajar bermutalaah, berniat untuk menambahkan ilmu dan beramal dengan ilmu. Ketika menghadiri majlis rawahah seperti ini bertujuan agar supaya mendapat keberkatan dan juga ilmu bermanfaat. Ketika ingin mengambil SPM pun juga berniat agar supaya dengan dapat SPM akan mematuhi dan dapat digunakan kepada hal-hal yang bermanfaat dalam agama, bangsa dan juga negara. Pasang itu niat, ambil peluang. Jangan sampai terlepas peluang, nanti baru mengetahui dan tak ada apa-apa yang boleh dibuat atas penyesalan tersebut. Faham tu? Berada di rumah dalam keadaan PKP sekarang ini, jadikan niat sebagai wasilah agar supaya seakan-akan rumah kita ini macam kita punya madrasah. Faham tu? Niatkan segala hal yang baik dalam kehidupan keseharian kita, dengan itu akan diberi balasan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan niatnya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala membimbing dan mengilhamkan kepada kita niat-niat yang baik dalam segala keadaan, dalam ibadah, dalam belajar, dalam menghafal Quran, dalam bersahabat, di dalam kegiatan keseharian yang bersifat perkara yang harus dan mubah, diilhamkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berniat dengan niat yang baik. Man fataha li nafsihi baba niyatin salihah fatahallahu alaihi sab'ina baban min abwabit taufiq. Siapa orang yang membuka untuk dirinya satu niat yang baik, Allah akan buka 70 pintu daripada pintu-pintu taufik. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita niat yang baik dan anugerahkan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Insyid ya munsyid.